Senyum je. Senyum je. Okay. Hi guys, welcome back to my channel. Botol boleh letak sini sayang. Come here. Sayang. Nasi lemak. Mi wonton soup. Yang ni hari tu kata mi coklat je. Nanti kita datang ya. Anak buah. Anak buah? Adik saudara. Oh. Yalah mereka berborak-borak ni. Kita habis makan. Dah habis makan ya tu. Dah habis makan. Thank you.
Tengok mam. Oh, you touch. Dia bakal artis. Oi. Dah, situ je, situ je, situ je. Bye. Tak nak pun ikut. Bye. Bye. Ui, bahagia naik. Oi. Bye. Ya, kita sampai di hotel. Ya. Tengok tu. Ya, serabut. Tengok tu, oh my god. Tengok tu, kita dapat warna biru. Wow. Ooh. Comel ni color. So ada dapur lebih kurang. Ada tempat air. Oh my god, this is girl. Memang wajib lah dapat. Eh, kena ada. And then toilet. Cantiknya toilet dia. Rasa macam rumah baru. Kita dah malam-malam kan. Kita malas. Dah bahaya. Okay, itu saja. Aku jumpa kita pada esok pagi. Okay, bye-bye. So hi guys, Mai baru bangun. Tengok baru tu mandi pun. YouTube. So, gelap tu. Sekarang pukul berapa kakak? Sekarang pukul 10.51. Kejap lagi kita nak pergi makan. Pucat siup muka. Makan. Kita makan bika je. Okay. Ya guys, jumpa nanti. Belum siap lagi ni. Jumpa nanti ya. Stay tuned. Bye. Okay, kita dah siap semua. Tengok tu. Hari ni simple-simple je. Kita nak pergi rumah Tok Wan ni lah yang owner penawar ini. Yang kat sini. So, kita pergi rumah dia untuk breakfast ya. Ready? Jom kita tengok dulu bila pagi. Lepas tu situ ada kerja makan. Tiada dia nak masuk juga. Good morning. Woo, boleh ambil gambar lah. Cantik. Kita orang dapat rumah yang ni, nombor 6. Best. So, kita tidur satu malam lagi ya. Malam ni kita tidur lagi. Okay? Oh, tak ada buka pintu. Kita masuk. Hari ni kita paling simple saja. Tapi tak make up ya. Ya sayang. Ah, tu rumahnya. Ya, kita dah sampai rumah ownernya. Jom kita nak masuk. Kita dah sampai. Mati katak. Ya Allah, katak tu kena penyi. Ya Allah, katak semalam. Yeah. Hai. Aduh. Sakit tengkuk. Kita naik situ. Aduh. Ya. Suasana dia cantik gila atas bukit. Sejuk tau. Malam tadi wangi je. Bye. Terima kasih. Cantik betul. Terima kasih. Tuh. Ui, cantik eh. Mari kita masuk breakfast. Breakfast. Ada nasi lemak. Telur. Nasi goreng. So, kita dekat kedai makan depan hotel. Ada laksa. Ada cendol. Ada apa ni? Laksa. Ada bihun soup. Kita come stay. Depan hotel Penawar Inn tu ada kedai. Ni tutup pukul 5. Kan? Kalau korang nak breakfast boleh breakfast di sini. Okay. The review laksa. Bismillahirrahmanirrahim. Dia tu sup sari. Tak kacang. Tak.
Sebab bau dia pun sedap. Now kita review bihun sup. Sekejap, bibi ku pedir. Pedir? Ni bihun sup dia. Puas hati nak makan. Tapi saya punya style, saya suka. Saya suka laksa. Ya, ayam dia pun sedap siut. Saya nak review cendol tapi saya tak suka cendol. So kita review cendol pula. Kita review cendol. Macam makan cendol ni? Sedap kan? Itu dong aku abaikan je lah. Okay, kita review. Sedap. Sedap. Dia punya cendol pun cukup rasa. Semua cukup rasa. Yeay. Okay, dah last day. Nak balik dah. Dah ready, ready. Siap-siap balik. Ah, Mama. Bye-bye. Jom kita tengok last. Apa dia? Last round. Untuk kita meninggalkan bilik yang sangat indah dan nyaman dah. Entah aku dah baru bangun tidur sebenarnya. Yang bestnya kat sini, diorang punya tempat tukar baju, mandi semua tu kan, dia asingkan. So tempat tidur kat sini. So kita masuk lagi, ni tempat mandi. So dia asing. And then nak siap-siap semua kat sini. Okay, itu saja. Ni last day, kita nak balik dah. Okay, bye. Kita orang nak gerak balik daripada Bali. Sambil laluan, selaluan tu kita nak pergi singgah-singgah sama. Singgah ipoh kan, singgah mana-mana lah. Apa-apa semayang. Bye bye. Ikut lagi, tengok tu. Kacau. Kita ke. Oh, kita tak pergi. Diam lah. Okay, sekarang kita ke ipoh. Nak lepas, baru lepas makan. Hey, ikan. Kita orang baru. Diam lah. Kita bawa pemakan. Raya ni. Janganlah. Kita bawa pemakan. Kita. Bawa pemakan. So, jalan-jalan. Kat pasar. Sebelah je. Yang budak. Kita budak gemuk ni. Budak gemuk. Yang budak ni. Dia tadi kacau orang. So kita tengah tunggu semua buka. So Ryan tengah potong rambut. Tengok kan. Mana? Dia holy hawk. Tu rambut apa? Ni lah. Fish pun tak boleh. Ni mas beli fish, beli seluar. So sampai sini lah vlog kita pada hari ini. Baiklah. Jangan lupa like, subscribe and share. Jangan lupa komen sekali. Okay. Bye.